Silakan masuk. Silakan masuk. Jangan berdiri luar lama-lama sebab takut nanti ada penculikan oleh orang yang buta warna. Hai, kalau berani kat dalam ofis sinilah. Kalau berani mari ah. Silakan. Silakan duduk di kursi pengesan penipuan. Lie detector. Nama saya Datin Sabrina. Saya Saleh. Saya tahu. Awak penyiasat persendirian kan? Penyiasat persendirian dan juga pencipta alat-alat membentras jenayah. Jadi apa yang boleh saya bantu dengan Datin? Saya nak awak menyiasat suami saya. Maksud saya bakal bekas suami saya. Suami Datin dia bunuh orang ke atau pencuri duit? Tak adalah teruk macam tu. Bayarannya agak lumayan. Saya dah tak tahan lagi Encik Saleh. Saya pergi ke Langkawi sebab dia kata dia ada kerja kat sana. Saya cari dia dekat rumah cuti kami. Tapi dia tak ada. Panas ke? Rasa macam tak panas pun. Ikan apa ni? Ya, betul mata aku ni. Besar macam wak swagger lah ni. Alah pula. Apa tu? Itu ada nyamuk. Sebenarnya saya tengah nak minta cerai dari dia. Kalau saya boleh pastikan yang dia buat hubungan dengan betina lain, bolehlah saya saman dia dan dapat duit lebih sikit. Lebih berapa tu? Adalah sikit. Bolehlah pergi naik haji 20-30 kali. Maaflah Datin, saya tak sanggup. Kalau Encik Saleh boleh dapat gambar atau bukti yang bakal bekas suami saya suka on dengan betina lain, saya sanggup bayar 100,000 tunai. Datin! Macam mana kau boleh masuk tanpa kunci ni? Setakat kunci macam kau ni kambing pun masuk. Datin, sila duduk Datin. Silakan. Awak ni siapa? Saya Jay. AJ. Penyiasat persendirian dan parasit yang jauh lebih hebat daripada Encik Saleh kita ni. Dan bila Datin berada bersama dengan Encik Saleh ni, Datin perlu risau. Sebab dia ni warga emas dan berkemungkinan berkelakuan di luar tabi'i. Luar tabi'i? Dan saya tak ada kurang-kurangnya buat reka-reka merepek macam dia ni. Contohnya Datin, ini. Bulu apa ni Datin? Untuk apa ni? Itu bulu Datin. Ya. Datin yang pakai bulu ini. Saya tak tahu itu bulu Datin. Dah. Jangan gaduh lagi, ya? Saya akan bagi upah RM100,000 kepada sesiapa yang boleh bawa bukti yang Datuk O saya tu suka main kayu tiga. Ni, saya bawa advance RM10,000. Jadi, RM5,000 seorang. Terima kasih, Datin. Datin tak boleh macam ni sebab saya tak boleh buat telefon nak juga.